Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalam Ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah kita bersiaran lagi sekali Dari pusat pendidikan Al-Barakah Di kampung Manjui Ipoh ah, Ya Alhamdulillah ya, sihat akak-akak kita, abang-abang kita yang sama-sama menghadiri majlis ilmu. Mudah-mudahan mendatangkan manfaat yang kita dambakan daripada Allah Subhanahu SWT. InsyaAllah kita sambung lagi kitab muhimmah kita ini. Dan kita masih lagi membicarakan tentang kelebihan isteri-isteri yang taat kepada suaminya. Baik. Uh, dan cerita daripada ummu salamah radhiyallahu anha isteri kepada nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam dia berkata barang di mana ada perempuan yang mati padahal redha suami dengan dia maka syurgalah tempat perempuan itu jadi apa maksud redha suami bila isteri meninggal Jangan nak akak-akak salah faham. Memang reda lah ustaz. Boleh dia tambah lain. Boleh kahwin lain. Ha, eloklah kamu mati. Jaya ya, aku cadang nak cari orang lain. Bukan reda sebab isteri tu mati. Reda di sini maknanya suami ni sepanjang mereka berkahwin. Sepanjang mereka berkongsi hidup. Suami ni reda pada si isteri. Dia sayang, dia tak marah, dia baik, dia setuju. Okay, sebab isteri tadi taat. Suami sayang, suami setuju, suami sayang betul pada dia. Maka perempuan yang macam ni adalah syurga. Maka akak-akak kalau nak dapat syurga, tu abang kita tu. Tu yang tengah duk terbongkang tidur kau tu. itulah sumber pahala kita tu. Okay, akak kalau rasa nak masuk syurga tu suami kita. Yang lagi setengah jam nak balik daripada kerja. Jaga elok-elok. Bila dia sayang pada akak, akak taat ak pada dia, akak sedang memilih syurga sebagai tempat tinggal abadi. Dan lagi sabda Nabi SAW. Sebaik baik lelaki daripada umatku itu ialah yang terlebih baik. Dan mereka itu bagi segala perempuan mereka itu. Siapa lelaki-lelaki yang terbaik dalam dunia? Siapa yang dikatakan Nabi selalu sebut ya banyak perkataan khairukum khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu yang paling baik di kalangan kamu ialah orang yang belajar al-Quran dan mengajarkan al-Quran itu bab al-Quran tapi dalam bab laki-laki siapa laki-laki yang paling baik maka nabi sebut laki-laki yang paling baik ialah suami-suami yang baik dengan isterinya. Jadi abang-abang, cuba tengok isteri kita yang duduk sebelah kita yang sedang menonton rancangan ini. Kalau abang nak tengok suami abang ni baik ataupun tidak. Cuba tanya dekat isteri abang sekarang. Sayang, abang baik tak? Berani ni tanya? Berapa banyak isteri jawab? Hmm, haa, kan? panjangnya hmm enam harakat panjang dia apa banyak isteri yang cakap dan kadang-kadang kita tak pernah tanya pada isteri kita abang baik atau tidak sebab kita tahu kita tidak baik buat apa aku tanya jawapan dia memang aku tak baik aku selalu marah dia aku selalu cekik dia Waktu isteri aku sedang makan pun aku suruh dia buat kerja. Isteri sedang makan nasi. Mengadap rezeki. Aku ambil jari aku, aku tujul kepala isteri aku. Oi, perempuan. Perempuan dia panggil dia. Yang mana bahasa lagi? Oi, betina. Tiba-tiba abang nak masuk syurga. Hentikanlah abang. Masalah besar tu abang. Dan kata dia lagi, dan sebaik-baik perempuan daripada umatku itu ialah yang terlebih baik bagi suami mereka. Dan perempuan yang paling baik di kalangan umatku ialah perempuan yang paling baik dengan suami. Akak-akak, pergi tanya abang sebelah tu. Abang, saya baik tak dengan abang? Hmm, nak hmm um juga. Tak tahu aku nak cakap baik. Kamu angin. Ada masa baik-baik, ada masa garang-garang pula. Tak tahu abang nak cakap macam mana. Biasalah abang waktu marah tu biasa dah tak ada semayang kata dia. Walaupun tak boleh semayang ke uzur ke kontrol lah handsome. Jangan rasa nak tengking, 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 tengking marah-marah suami. Suami kata sayang, kenapa marah abang. Abang kena fahamlah, lah. Orang tengah uzur. Jangan bagi alasan uzur untuk maki hamun orang tua tu. Bawa tenang, elok-elok. Dan kata dia lagi dan terangkatlah bagi tiap-tiap perempuan daripada mereka itu darjatnya tiap-tiap siang dan malam. Mana-mana perempuan yang taat pada suami dia darjat dia terangkat siang dan malam. Buat apa ustaz? Tiap-tiap malam seribu-ribu syahid yang mati. Mereka itu dalam fi sabilillah. Cuba tengok dia sebut apa? Seribu-ribu. Apa nak seribu? Kalau ribu? Sejuta. Seribu-ribu, seribu kali ke seribu. Orang yang mati syahid. Sebab tu akak-akak tak payah nak fikirkan di mana aku nak berjihad, di mana aku nak buat bom orang dia mati ni. Aku nak dapat pahala syahid. Tak payah. Tu suami kita tu. Nama pun syahid. <laughs> Pergilah berbakti dengan abang syahid tu. Bila akak-akak berbakti dengan abang syahid akak tu Dengan suami akak Pahala dia macam orang yang mati Syahid Besar pahala dia Dan bersabda Nabi SAW Bermula perempuan yang solehah Terlebih baik daripada lelaki yang soleh Tak, tak, tak faham Ustaz, tak faham Ustaz Nak faham Jangan ke mana-mana Kita jumpa selepas ini Baik, kita jumpa lagi sekali. Uh, dan kita masih lagi membicarakan tentang bermulanya perempuan yang solehah terlebih baik daripada lelaki yang soleh. Macam mana tu Ustaz? Saya tak faham lah Ustaz. Uh, nak faham? Sebab tu kita kena tengok TV Al Jazeera. Segalanya bermula di sini. Agak-agak tak faham, boleh faham. Baik, kenapa perempuan yang solehah lebih baik daripada lelaki yang soleh. Cuba tengok saya. Pakai songkok hitam, pakai baju, pakai seluar, pakai kasut. Tengkok nampak, rambut nampak. Memanglah saya tutung aurat. Tapi tengkok saya nampak, tangan saya nampak, telinga saya nampak. Perempuan pun tutup aurat. Tapi yang nampak muka dan pergelangan tangan je. Sekarang mana yang susah? Laki-laki tutup atau perempuan yang tutup aurat? Perempuan lah susah. Bila lagi susah, maknanya lagi banyak pahala. Cuba tengok semayang nanti. Saya pakai kem plekat, pakai baju Melayu, pakai songkok pergi semayang. Kadang-kadang seluar dalam pun tak pakai. Selam berok pergi semayang. Kadang-kadang pakai seluar jean, pakai baju t-shirt. Kopiah pun tak pakai. Sah nak semayang dia? Orang perempuan kalau semayang macam? Rambut tak boleh nampak, itu tak boleh nampak. Tapi tetap perempuan tadi semayang. Sekarang mana yang besar pahala? Yang susah buat namanya perempuan. Sebab tu Nabi sebut. Orang laki-laki pergi ke masjid bawa anak kunci orang perempuan bawa anak. Mana susah? Jaga anak kecil atau jaga kunci kecil? Ah, ha, anak kecil lah susah menangis tengah semayang semua. Yang bawa tu siapa? Maknya, ibunya. Ada setengah baby, dia tak kecil-kecil. Duduk dalam perut, tak keluar-keluar dari perut-perut mak dia. Tapi mak dia tetap semayang. Mana susah perempuan yang mengandung semayang atau laki-laki yang semayang tapi tak mengandung? Maka perempuan yang mengandunglah lagi susah. Maka dia tetap solat. Maka dengan sebab itu lagi besar pahalanya. Cuba kita tengok Ramadan. Kita baru je selesai masalah Ramadan kita yang lepas. Antara suami yang berpuasa dengan isteri yang berpuasa, mana yang lebih teruk? Perempuan, isteri yang berpuasa lah yang teruk nak bersahur, dia bangun masak, dia buat basuh kain, dia buat ambil anak sekolah, dia buat uh, banyaknya kerja. Laki-laki dia banyak yang tidur, penat aku puasa ni aku nak tidur. Perempuan kalau tidur, tak buka puasa hari tu. Maka dengan sebab itulah, perempuan yang solehah, banyak pahala dia nak dibandingkan dengan orang lelaki. Baik dan telah mengeluarkan oleh Imam Ahmad dan Muslim daripada Ibnu Umar bermula dunia ini semuanya cantik kesukaan Dunia ni cantik semua. Beli kereta cantik. Beli rumah cantik. Tengok gunung ganang cantik. Tengok hutan, banat, bukit, bukau. Sawah bendang cantik Tetapi sebaik-baik kesukaan ialah Al-mar'atus soleha Perempuan yang soleh Seronok ada televisyen Seronok boleh tengok Mr. Bean Seronok ada kereta Seronok sangat ustaz boleh ronda-ronda Seronok ada motosikal Seronok ustaz boleh merempit Seronok ada peti ais Seronok ustaz, tak habis makanan boleh simpan ustaz. Seronok ada blender. Oh, seronoknya ustaz. Oi, boleh buat macam-macam ustaz. Tetapi kalau kita dapat isteri solehah, lagi banyak benda kita boleh buat. Televisyen seronok, tapi bila elektrik tak ada, diam TV tu. Peti air seronok. Tapi bila peti air tu rosak, apa boleh buat? Blender seronok. Tapi kalau terblend jari, jam. Tetapi kalau kita dapat isteri yang solehah, tak ada TV, tak ada elektrik, tak ada apa pun. Heboran kita yang paling seronok ialah isteri kita. Semua satu kampung tak nak kawan dengan kita. Tapi kalau kita ada seorang isteri, dia adalah kawan yang paling setia. Orang lain semua tak nak tolong tapi isteri yang soleha siang malam cara dia tetap nak bagi jalan macam mana nak tolong suami dia. Abang-abang pergilah tanya kawan, Mat, pinjam RM10 Mat, Din, pinjam RM10 Din, macam-macam alasan, aku nak pakai aku pun tak ada duit. Tapi kalau abang-abang tak ada duit, tak payah minta pun pada isteri. Dia pun tahu abang tak ada duit, dia akan bagi duit pada abang. Dan kalau dia tak ada duit nak bagi pada abang, isteri ni buat apa? Dia cari pisang, dia goreng, dia jual di tepi jalan. Dia cari nasi, dia carikan bilis, dia buat sambal, dia jual ikan bilis nasi lemak. Isteri kita ni tuan-tuan, begitulah. Kalau ada barang mahal pun sanggup dia jual. Janji suami dia, janji suami dia hidup senang. Bagaimanakah? yang kita nak nafikan kata Rasulullah sebaik-baik kesukaan ialah isteri yang solehah beruntunglah abang-abang yang dapat isteri solehah kita jumpa selepas ini Alhamdulillah terima kasih kerana masih lagi setia bersama dengan saya dari pusat pendidikan Al-Barakah Kamu Manju ini dan ada yang tertanya-tanya Ustaz, setiap sesuatu ada ciri-ciri isteri yang solehah Apakah ciri-ciri isteri soleha Ustaz? Baik insyaAllah kita akan tengok di sini Apakah yang dikatakan Ciri-ciri isteri soleha Tiada memberi faedah Dan telah mengeluarkan oleh Ibnu Majah Daripada Abi Umamah dengan katanya Tiada memberi faedah oleh orang yang beriman Selepas dia takut kepada Allah Akan kebajikan daripada isterinya yang soleh dia kata abang-abang lepas kita ni taat kepada Allah dengan buat amalan soleh, jaga semayang, jaga apa semua. Benda yang abang kena berhati-hati selepas itu apa? Jaga isteri. Berhati-hati. Berapa banyak suami yang hancur, berapa banyak suami yang binasa bila ada isteri disiasiakan. siakan bila ada perempuan yang menjadi isterinya sanggup menerima dia sebagai suami, dia sia-siakan. Daripada duduk bujang elok-elok, sanggup menghadapi risiko. Lepas ni aku nak mengandung. Daripada makan tiap-tiap hari lalu, sekarang dah alah mabuk. Muntah sana, muntah sini tiga bulan. Dia sanggup. Daripada duduk senang-senang, dia akan menghadapi sakit melahirkan anak. Susah tidur, susah segala-galanya selepas dia melahirkan anak. Daripada rambut dia yang ikal mayang, lepas-lepas dia kahwin, gugur sana, gugur sini. Daripada urat dia yang cantik, betih yang cantik, sekarang urat warna biru, warna hijau di kaki dia sekarang. Dia sanggup jadi isteri untuk abang. Sebab itu abang-abang jaga isteri macam ini. Tambah-tambah isteri abang itu ialah isteri soleha. Baik isteri solehah di sini ada empat Ada lima ciri-ciri isteri solehah Pertama Dia kata yang pertama Bila disuruh oleh suami Dia taat Ini ciri isteri solehah nombor satu Suami bawa balik udang Abang nak masak apa udang ni abang? Uh, masakkan lemak cili api. Dah, Baik abang. Dia tidak dia pergi goreng ya. Mana masa lemaknya Awak tu kan kolesterol. Kan abang dah 2 bulan tak makan nasi lemak ni. Masak lemak kenapa engkau pergi goreng? Kan abang cakap tadi masak. Nampak tuan-tuan. Itu pun tak taat. Tak taat. Walaupun bab udang je tuan-tuan. Jangan kata taat ni Jangan keluar rumah. Baik abang. Tak, kadang-kadang dah nampak kecil-kecil je. Sikit punya pasal. Jadi suami kata, okey, masak udang, masak kicap. Dah, kicap lah. Masalahnya kicap tak ada ustaz. Pandai-pandai akak lah cari akak eh. Belakang kuali pun hitam. Pandai-pandai akak lah nampakkan kekicapan dia tu. Yang kedua. Jika suami memandang kepada isteri, suami suka. Ah, ha, jadi itu ciri isteri nombor dua yang taat, yang soleh. Tengok aja suka. Jadi macam mana nak bagi suami suka pada akak-akak? Pulang. Nak soleh ke? Tengok tu berkenan. Rambut buat dandan. Macam dandan setia rupa Pakai cantik-cantik. Badan jaga molek-molek. Okey ni kadang-kadang badan tak jaga tengok betih dengan peha ni sama saiz guna buat kamu ni ni lengan ke betih ni ha, ni masalah besar ni jaga bagi suka tengok dalam keadaan menggembirakan dengan senyumnya tengok tu suka yang ketiga ciri isteri solehah tu apa apabila bersumpah ke atasnya nescaya dia memberi kebaikan tu yang ke apa, apa tu yang ketiga bila bercakap bercakap benar dia tak bohong dengan suami dia yang keempat bila suaminya tidak ada dia memelihara dirinya suami dia tak ada suami dia di pejabat lain isteri pejabat JKR suami pula pejabat JKJR walaupun dekat-dekat R di belakang dia tapi office lain-lain jaga jangan dok keluar makan dengan laki-laki lain tanpa izin suami kadang-kadang kita dah bebas tak mentalah kerja pejabat pejabat ni kita keluar je dengan rakan kawan satu office satu pejabat ya yeah? dengan suami tak keluar dengan laki-laki lain keluar pergi makan nasi goreng Cina tiba-tiba bertembung dengan suami dekat restoran tu macam tak jelas orang tua tu Ha, tu jaga-jaga tu. Dan yang kelima, tolonglah jaga harta suami. Bila suami tak ada, kena jaga harta suami. Inilah dia ciri-ciri isteri yang solehah. Ha, pertama, to'at kepada suami. Yang kedua, bila suami tengok, suka. Okay, yang ketiga, apabila bercakap adalah benar. Yang keempat ialah menjaga diri. Yang kelima memelihara harta suaminya. Janganlah duk bagi pinjam ke orang tanpa izin suami, merosakkan harta suami, menjual harta suami, mengambil bagi suka dia guna tanpa izin. Jadi kalau akak-akak nak sedekah, pakai duit akak. Tapi kalau akak nak sedekah pakai duit suami, minta izin dulu. Akak masak bubur. Ni, masak bubur kacang nak bagi dekat jiran. Boleh tak minta tak minta izin ustaz? Ha, jadi ini yang akan kita sentuh pada kuliah yang akan datang. Macam mana perempuan isteri nak sedekah pada jiran atau orang lain tanpa izin suaminya. Boleh ataupun tidak? Bagaimana caranya? Kalau anda nak tahu, terus setia bersama dengan TV Segalanya bermula di sini untuk kita membincangkan perihal-perihal rumah tangga kita. Jangan ke mana-mana insya-Allah pada tarikh dan waktu yang sama kita jumpa lagi. Ingat kata-kata ini, Islam is first class. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.